Sebuah pesawat Embraer 190 milik Azerbaijan Airlines terhempas di Lapangan Terbang Aktau, Kazakhstan hari ini. Setakat ini, hanya 28 orang disahkan selamat dari jumlah 67 penumpang dan 5 anak kapal yang dibawa pesawat terbabit. Pesawat malang itu berlepas dari Baku dan dalam perjalanan menuju ke Grozny di Chechnya, Rusia. Difahamkan pesawat itu diminta membuat pendaratan cemas di Aktau selepas destinasi asalnya di Grozny ditukar akibat kabus tebal. Rakaman video yang tular di media sosial menunjukkan pesawat berkenaan menurun sebelum ia terhempas ke tanah dan meletup. Kementerian Kecemasan Negara Asia Tengah berkata pasukan bomba dikerahkan ke lokasi kejadian bagi mengawal kebakaran dan menghantar mangsa yang terlibat ke hospital berhampiran. Punca sebenar kejadian sedang disiasat.